kalau semua orang tahu buat kajian saham, mesti semua orang akan buat duit dari saham. Betul tak? Hai, saya Nizam Malik dan dalam sesi Facebook Live pada kali ini, saya nak kongsikan satu soalan yang saya terima okay, ketika saya kendalikan program saya pada 2 tahun lepas kalau tak silap saya di Shah Alam. Okay, dan soalannya adalah berbunyi seperti apa yang saya sebut tadi. Kalau semua orang tahu buat kajian saham, mesti semua orang akan buat duit dari pasaran saham. Betul tak? Okay? Tetapi jawapan saya adalah tidak. Okay? Walaupun semua orang tahu buat kajian saham, tak semestinya semua orang akan jana wang dari pasaran saham di Bursa Malaysia. Okay? So kalau anda nak tahu kenapa jawapan saya tidak, okay, jom join sesi live saya sekarang. Okay? Dan kita akan bincang lebih lanjut lagi tentang apakah selok-belok dunia pelaburan saham di Bursa Malaysia ni, dan kenapa anda perlu tahu apa yang saya kongsikan ini supaya anda boleh rancang tindakan anda dalam pelaburan saham di Bursa Malaysia ni. Okay, alright. So, siapa yang bersama dengan saya dalam sesi live kali ini, anda boleh say hi di ruangan komen di bawah. Okay, dan saya percaya topik yang saya ingin kongsikan pada hari ini sangat penting buat anda semua. Okay, dan sekiranya anda dah terlibat dalam pasaran saham, anda dah mula beli saham, topik yang saya kongsikan ini sangat-sangat penting supaya anda ada mindset yang betul untuk terlibat dalam pelaburan saham di Bursa Malaysia. Dan sekiranya anda masih lagi belum terlibat dalam pasaran saham, ini juga adalah info yang sangat penting supaya anda dapat persiapkan diri anda untuk sekiranya anda ingin masuk ke pasaran saham pada masa yang akan datang. Okay? So, sekiranya anda sedang menonton, anda boleh say hi di ruangan komen. Adakah dengar suara saya dengan jelas? Okay, berinteraksi dengan saya, anda boleh klik like dan juga klik button share supaya lebih ramai kawan-kawan kita dapat join sesi Facebook Live pada pagi ini. Okay, alright. Dan first of all juga saya nak ucapkan terima kasih kepada anda yang sudi luangkan masa untuk sesi live kita pada pagi ini. Okay, sebab masa adalah sangat-sangat berharga. Okay, sekiranya masa tu dah berlalu, maka kita tidak akan dapat lagi masa tu semula. Okay, so apa yang saya nak buat kepada anda adalah hari ini dalam sesi live pada pagi ini, saya nak berikan yang terbaik yang boleh, okay, supaya anda dapat sesuatu ilmu yang anda dapat gunakan dalam dunia kewangan anda, dalam dunia pelaburan saham anda, supaya berbaloilah sesi kita pada pagi ini. Okay, jadi saya nak anda dengar daripada sekarang dan dengar sampai habis. Okay, dan kalau anda ada soalan berkaitan dengan saham ke apakah, anda boleh tulis dekat ruangan komen dan saya nak cuba jawab secara spontan, secara live untuk membantu anda dalam dunia pelaburan saham di Bursa Malaysia. Okay? So, sebelum saya teruskan, saya nak tengok siapa dulu yang bersama dengan saya dalam sesi live pada kali ini. Okay, so jom kita tengok. Kita ada Yusniza Khairul. Assalamualaikum semua. Waalaikumsalam warahmatullahi. Ishwadi Riko, selamat pagi tuan. Selamat pagi Muhammad Islah, Cik Halim. Selamat pagi Khairul Islam is watching with you. Penjejak Awan, morning sir. Morning. Utoh Kanung is watching. Muhammad Ghafur Adam, terbaik, moga rezeki bertambah. Yi Kanji, salam Jumaat semua. Din bin Aziz is watching with you. Salam hari Jumaat Tuan Nizam Malik dan semua. Terima kasih. Mizidi is watching. Bro Martin is watching. Bro Martin, salam Jumaat semuanya. Lisha Vati, Ramah Sami, terima kasih kerana menonton. Ishwadi Riko, hai hai hai. Hanafi Kemin, selamat Hari Raya, maaf zahir batin, semoga kita semua dimurahkan rezeki, berjaya dunia akhirat. So hari ini adalah Hari Raya yang ke-6, kalau tak silap saya ke-6, betul tak? Kalau salah betulkan saya. Okay, dan selamat berpuasa kepada anda yang berpuasa 6. So dalam bulan bulan Ramadan kita berpuasa selama sebulan, tetapi kalau kita berpuasa dalam bulan Syawal selama 6 hari, ibarat kita berpuasa sepanjang tahun. Macam itulah kalau tak silap saya, dia punya hadis kan. Okay, so saya pun alhamdulillah hari ini berpuasa dan hari ini hari yang ketiga. Okay, so samalah family saya semua berpuasa, wife saya pun puasa, ada yang nak ganti puasa, ada yang nak puasa 6. So sama-sama kita berpuasa agar kita dapat the best reward daripada Tuhan kita. Okay, dan jadikan tahun 2020 ni tahun yang lebih baik. Betul tak? Okay, so kalau anda sedang berpuasa pada hari ni, selamat berpuasa. Kalau tak berpuasa pun tak ada masalah, tidak kewajipan, bukan kewajipan untuk berpuasa pada bulan Syawal. Okay, alright. Syarudin Abdullah, salam tuan. Rashidah Asni, assalamualaikum tuan, salam Jumaat. Sumandak Lily is watching. DH, selamat pagi tuan. Sabil Zulkifli, salam Jumaat Tuan Nizam. Azimah Jamaluddin, assalam semua. Aina Alifah is watching with you. Okay, alright. So
So kalau saya angkat saya punya phone macam ni, saya sedang baca anda punya komen dekat sini, okay? Sebab saya live menggunakan laptop saya, okay? So kalau komen saya kena tengok dekat sini yang real time punya, okay? So kalau saya angkat macam ni, anda akan nampak ada satu SIM card kat belakang ni kan. SIM card ni adalah SIM card yang saya gunakan masa saya pergi umrah pada bulan Disember 2019, tahun lepas. Okay, so saya letak dekat belakang ni dan sebagai remembrance lah. Sebab saya Alhamdulillah dapat juga sampai ke Kota Madinah dan Kota Mekah. Sebenarnya nak share dengan anda, saya tak pernah terfikir yang saya boleh sampai ke Kota Madinah dan Kota Mekah. Just nak share dengan anda, sempena hari Jumaat hari ni kita cerita benda yang berkaitan dengan Islamik sikit. Okay, saya tak rasa yang saya dapat sampai ke sana, sebab saya rasa satu tempat yang jauh dan siapalah saya. Dan masa tu mungkin rezeki kewangan pun tak adalah bagus sangat, okay? Jadi sejak dulu lagi saya tak rasa yang saya boleh sampai ke sana, okay? Tapi Alhamdulillah berkat doa mak saya, wife saya, mak mertua saya, dan Alhamdulillah kami dapat sampai juga pada bulan Disember 2019, just right time before kita kena lockdown pada bulan March 2020. Jadi sempatlah juga sampai ke sana, dan it was an amazing experience berada di sana. Saya ingat lagi masa turun flight tu daripada daripada KLIA ke Kota Madinah, dia punya airport Madinah tu, turun tu saya tengok dekat luar daripada tingkap tu, dia penuh dengan keadaan padang pasir, okay, gunung ganang yang warna coklat dan macam lukisan. So memang berbeza sangat daripada Malaysia, okay, dan itu adalah pengalaman yang menarik lah yang saya alami masa pergi ke Kota Madinah dan juga kemudian ke Kota Mekah dan untuk menunaikan ibadah umrah pada bulan Disember 2019 bersama dengan family saya, okay. Alhamdulillah, jadi insyaAllah sekarang dalam tempoh lockdown ni tak boleh nak pergi umrah, tak boleh nak pergi haji. Mungkin ini tahun yang kita tak dapat, kita melihat tidak ada ibadah haji di sana, okay? Tetapi kita doa semoga keadaan ini akan bertambah baik, okay? Dan satu hari nanti kita dapat peluang untuk kembali semula ke sana, untuk pergi lagi. Saya rasa saya nak pergi lagi, okay? Dan umrah pertama saya tu mungkin yang tak terbaik sebab first time buat umrah. So hopefully ada rezeki lagi, nak pergi lagi dan buat umrah tu dengan lebih baik lagi pada masa akan datang, okay? Alright, so just share dengan anda cerita sedikit, okay? So topik kita pada pagi ni adalah berkaitan dengan kisah masa saya buat program. Masa tu saya buat Newbie Saham Mastery, okay? Dan bukan Newbie Saham Mastery, ini adalah kelas Newbie Gerilah Saham pada tahun 2017-2018, masa saya masih awal buat kelas. Dan saya present tentang kajian saham, dan saya katakan kajian saham adalah peluang untuk sesiapa sahaja, orang biasa macam kita, untuk berjaya jana wang dari saham. Sebab kita tahu macam mana nak beli sesuatu kaunter saham dan melihat kaunter saham tu bergerak naik. So bila saya tunjukkan macam mana kita nak buat macam tu, kajian saham kita adalah kita nak membeli saham yang baru sahaja nak bergerak naik, okay? Jadi kaunter saham yang baru sahaja nak bergerak naik, kita nak membeli kaunter saham tersebut dan follow harga saham tu naik, okay? Dan kita boleh nampak pergerakan harga saham menggunakan platform kajian saham kita, iaitu RHB TradeSmart, okay? Jadi kita bolehlah lihat harga saham tu bergerak naik dan kita boleh decide nak beli kat mana, nak jual kat mana dan secure profit kita. So itu idea yang saya nak sampaikan kepada ramai orang tentang pelaburan saham. Jadi anda tidak perlu ada insider orang daripada dalam syarikat tersebut, ataupun anda tidak perlu jadi remiser, ataupun anda tidak perlu jadi orang yang tahu info-info terkini tentang saham. Tapi anda juga boleh jana pendapatan melalui pelaburan saham secara konsisten, okay? Dan bila saya dah present tentang cara nak buat kajian saham, macam mana semua, dan saya terima satu soalan. Soalan dia berbunyi, kalau semua orang tahu buat kajian saham seperti yang saya ajarkan ni, mesti semua orang akan buat duit dari saham, betul ke tak? Okay, so ini soalan yang menduga saya masa tu, basically menduga saya lah, okay? Dan kalau semua orang tahu buat kajian saham ni, beli masa signal buy, dan semua orang akan boleh buat profit dalam saham, betul tak? Jawapannya adalah, kalau kita melihat macam tu, jawapannya yes, semua orang sepatutnya boleh buat duit dalam saham. Tetapi jawapan saya tidak, okay? Tidak, jawapannya tidak. Bukan semua orang yang kalau belajar cara buat kajian saham pun, bukan semestinya anda akan jana wang dari saham. Ada sebab beberapa faktor ataupun beberapa
kriteria yang anda perlu ada sekiranya anda nak jana wang dalam saham lah. Jadi saya nak sharekan dengan anda beberapa perkara tersebut. Okey, dan hopefully bila anda tahu apa yang saya kongsikan ni, maka dia meninggikan peluang anda untuk jana wang dalam saham, sebab anda betulkan apa yang persepsi yang salah kebanyakan orang ada dekat luar sana berkaitan dengan pelaburan saham di Bursa Malaysia. Okey. Alright, so terima kasih kepada anda yang menonton secara live. Okey, dan hopefully anda boleh klik button like dan share banyak-banyak untuk saya. Okey, Sambul, assalamualaikum Tuan Nizam. Waalaikumsalam warahmatullahi. Muhammad Nur Ibrahim, moga kami juga dapat tunaikan umrah haji juga nanti, insyaAllah. Saya doakan semua. Nazra Fly East, Tuan nak tanya, sebelum kita nak mula trade, first tengok sektor dulu tak, baru pilih counter saham yang uptrend? Boleh buat macam tu. Itu cara buat kajian saham yang mengikut sektor. Boleh, tak ada masalah. Okay, alright. Khairi Johari, salam Tuan, selamat Hari Raya Aidilfitri dari saya sekeluarga Pasir Gudang, salam Jumaat. Waalaikumsalam warahmatullahi. Tuan Khairi Johari, kita baru saja mesej tadi. Terima kasih kerana join sesi live saya pada pagi ini. Okay, harap dapat join, stay dan dengar perkongsian. Kalau ada soalan boleh tanya di ruangan komen di bawah. Okay, alright. So soalannya adalah, sekiranya semua orang tahu buat kajian saham, semua orang tahu permulaan uptrend, mesti semua orang boleh buat duit dalam saham. Jadi takkanlah ada orang rugi dalam saham, betul tak? Okay, so yang pertama yang saya nak share dengan anda, bila kita belajar cara buat kajian saham, bukan semua orang belajar cara buat kajian saham. Dan cara buat kajian saham pun ada banyak cara. Okay, cara yang saya share adalah permulaan uptrend. Kita beli ketika permulaan uptrend. Tetapi ada cara lain seperti bullish reversal candlestick pattern, ada volume analysis, ada Elliott wave, ada support and resistance. So cara orang beli saham berbeza-beza. Okey, kita belajar satu cara yang mudah untuk newbie belajar, untuk kuasai. Okey, dan kita nak fokus kepada cara tersebut. Tetapi sebenarnya ada cara yang lain lagi. Tidak semestinya cara itu sahaja. Itu yang pertama. Yang kedua adalah, ramai juga orang yang belajar saham, tahu cara buat kajian saham, tetapi tak lakukan aktiviti trade saham seperti apa yang dia belajar. Okay, so apa yang dia belajar, kena beli di permulaan uptrend. Tetapi ramai orang tak beli di permulaan uptrend. Ramai orang beli dekat masa harga saham dah naik, baru dia sibuk nak beli. So dengan mengetahui sahaja, tidak bermaksud anda akan melakukannya dengan betul. Okay, dan ada sebab kenapa ramai orang tidak melakukan aktiviti pelaburan dan trade saham dengan betul. Okay, dan kejap lagi saya akan share dengan anda beberapa sebab lah yang kenapa orang dah belajar saham pun tak buat dengan betul. Okay, ada sebab, ada gangguan dalam tindakan mereka. Dan nanti kejap lagi saya akan share dengan anda. Okay, alright. So kejap lagi saya akan jawab soalan anda. Okey, kalau ada soalan, kita jawab dulu soalan saya. Kejap lagi saya akan go through soalan-soalan anda. Ada tulis dekat ruang komen. Kita borak-borak santai hari ini. Okey, so kita jawab soalan-soalan anda lah. Okey, tuliskan soalan anda dekat ruang komen dan klik button like dan share. Okey, sekarang kita ada 68 views. Bantu saya untuk klik lagi button share. Share ke 5 group. Minimum 5 group. Okey, dan kita boleh berborak-borak tentang saham. Okey, alright. So kenapa ramai orang bila dia dah belajar saham, dia tak implement apa yang dia belajar tu? Okey, yang pertama adalah dia tak percaya apa yang dia belajar. Okey, dia dah belajar cara nak beli saham dengan betul, tetapi dia tak percaya sistem tersebut. Dia tak percaya beli saham dengan cara tersebut boleh menjana keuntungan melalui pelaburan saham. So soal pertama adalah tak percaya ataupun skeptical. Betul ke cara ni boleh berjaya dalam saham? Jadi dia ambil masa untuk terima sistem tersebut, terima teknik tersebut, terima cara tersebut, dan terima siapa yang ajar dia tu. Okey, dia tak percaya pada orang yang dia ajar, yang ajar dia tentang saham tersebut. Okey, so masalah tak percaya ni adalah masalah yang ramai orang hadapi bila belajar saham. Dia tak percaya. Okey, betul ke? Skeptikal kan? Okey, sebab tu dalam proses saya mengajar tentang saham, saya suka share tentang case study. Kita tengok dulu kaunter-kaunter saham yang pernah melakukan kenaikan dan macam mana kita boleh beli saham tu ketika dia melakukan pergerakan start nak naik tu. So kita tengok benda yang dah jadi dulu. So bila kita tengok banyak kali benda yang dah jadi, dia punya isi setup yang sama untuk naik, maka makin lama kita makin faham dan percaya. Okay, kita tak percaya sebab kita tak pernah tengok result. Jadi kita tengoklah
benda yang dah terjadi. Okey, kalau kita beli dekat sini dan harga saham naik macam ni, berapa profit yang kita akan dapat. So kita sebut dia sebagai case study. So saya suka mengajar student saya melihat kepada benda yang dah terjadi dan kita lihat dia sebagai case study lah. Okey, kalau kita beli macam ni, setup macam ni, dia bergerak naik. So kita tengok beberapa kaunter saham dia mempunyai setup yang sama dan harga saham tu naik. Jadi kita nak, setiap kali kita nak beli saham nanti, kita nak cari setup yang sama, setup yang terbukti berkesan. Yang kaunter yang naik, semuanya ada setup macam tu. Jadi kita nak make sure kita beli saham nanti, kita menggunakan setup yang sama. Okay, dan kita boleh beli saham tu dengan probability yang lebih tinggi harga saham tu bergerak naik. Sebab kebanyakan kaunter yang gerak naik tinggi tu, setup dia, permulaan uptrend tu sama. That's the idea. Okay, so tapi bila anda belajar saham, especially guna Google, guna YouTube, anda tidak melihat banyak case study, tidak cukup banyak case study. Okay, dan case study ni anda boleh tengok orang lain present, tetapi lebih kuat lagi kalau anda sendiri yang go through the case study. Anda tengok sendiri, anda tekan chart tu, buka chart dan anda buat sendiri. Okay, dan anda tengok sendiri di mana setup permulaan uptrend dan apa yang jadi pada kaunter yang selepas ada setup permulaan uptrend tu. Itu akan menimbulkan anda punya keyakinan, kepercayaan anda akan meningkat berkali ganda bila anda melihat benda yang jadi. Okay, so that's the process dalam belajar saham. Okay, dan bila kita dah faham tentang benda yang works, it works, benda yang berjaya, maka kita akan go to the next phase pula. Kita tak nak tengok benda yang dah jadi, kita nak go for new trade. Okay, new opportunity, maksudnya kita nak cari setup yang sama, kita nak trade dan kita nak dapatkan result. Tetapi bila first kita nak trade saham menggunakan sistem tersebut, kita memang tak percaya lagi, kita tak yakin, sebab kita belum dapat result untuk diri kita. Orang lain dapat, bolehlah diorang, tapi kita macam mana? So disebabkan kita tidak yakin, kita tak percaya, kita takut-takut masih lagi menghantui kita. Sebab tu saya selalu tekankan kepada student saya untuk bermula dalam trade saham ni dengan menggunakan modal yang kecil. Okay, start dengan modal yang kecil, jangan guna modal besar, sebab dia akan menakutkan anda, membuatkan anda risau. Jadi anda tak boleh nak terima trade saham tu menggunakan ilmu. Anda akan lebih cenderung trade saham ni menggunakan emosi. So that's the problem yang dihadapi oleh ramai orang. Sebab tu belajar saham ni dia ada fasa-fasa dia. Okay, dan biar anda jelas dengan apa yang anda buat. Dan sebenarnya kita belajar, proses belajar ni adalah untuk menguasai diri kita. Kita bukan nak menguasai saham semata-mata, tetapi menguasai diri kita. Di manakah level kita, di manakah level ilmu kita, dan juga di mana level kawalan emosi kita. Sebab semua tu benda yang kita tak nampak. Ilmu dalam minda kita, orang tak nampak. Cara kita kawal emosi pun orang tak nampak, kita pun tak nampak. Jadi that's why saya suka train orang dari bawah, naik sikit-sikit sampai anda sendiri akan dapat judge di mana level anda. Dan bila anda kenal diri anda, maka senanglah anda untuk bertindak dalam saham ni. Okay, so that's the process yang saya rasa berbeza, di mana saya approach, saya train orang untuk saham adalah memfokuskan kepada orang tu sendiri. Okay, sebab tu kalau ada orang tiba-tiba message saya dekat Facebook ke dekat WhatsApp, dekat Facebook Messenger, tiba-tiba, "Salam Tuan Nizam, saya nak belajar saham." Saya tak dapat nak beri jawapan macam mana nak ajar anda, sebab saya tak tahu profil anda tu macam mana. Saya tak tahu anda level kat mana, anda dah pernah kenal saham ke tak, ataupun completely zero ke, ataupun anda dah ada belajar saham dekat tempat lain ke yang saya kena betulkan mindset tersebut. Semua tu adalah benda-benda yang kita kena go through terlebih dahulu, profil anda di mana, dan kita akan start daripada bawah balik semula dan naik ke level yang mana anda selesa nanti. Okay, so itu proses dia, proses dia. Okay, jadi kenapa orang belajar saham, tahu buat kajian saham tapi tak semestinya buat duit? Sebab mereka dikaburi oleh emosi, tidak percaya, tidak yakin, takut-takut, risau dan sebagainya. Okay, dan ada juga tamak lah. Tamak ni saya letak di belakang sikit, sebab kebanyakan orang yang baru bermula, dia bermula dengan takut dan risau. Okay, tamak ni bagi mereka yang dah mula buat profit dalam saham dan dia nak buat lebih banyak. Dia dah start buat profit RM100, RM200, tapi dia jadi tamak nak buat profit RM1,000. Tetapi dia tak ready lagi. Okay, dia cuba scale up modal terlalu besar, tetapi dia tak ready lagi dengan risiko kalau harga saham tu jatuh. That's the problem. Okay, kita akan sampai ke level tu nanti tentang tamak. Okay, tetapi risiko, masalah, bukan risiko, ni masalah yang ramai orang hadapi dalam saham adalah mereka bermula dengan emosi, takut, risau dan sebagainya. Okay, so penting sangat
untuk anda dengar apa yang saya nak sampaikan pagi ni, okay, anda kena stop dulu buat benda-benda lain. Anda nak memasak ke, nak kemas barang ke, let dulu, nanti dulu, fokus dulu apa yang saya nak sampaikan ni, sebab this is core kepada anda yang nak terlibat dalam saham dekat Bursa Malaysia. Okay, so saya nak tanya anda, berapa ramai daripada anda yang nak jadikan tahun 2020 ni tahun yang lebih baik dari segi kewangan? Okay, berapa ramai daripada anda yang nak jadikan tahun 2020 ni tahun yang mana anda akan jana wang dari saham? So kalau anda jawab ya untuk dua soalan saya tadi tu, maksudnya anda akan stay dan dengar apa yang saya nak sampaikan ni, okay, dan anda tak nak miss apa yang saya sampaikan ni, okay. Dan saya percaya bila anda stay dengar, bermaksud anda betul-betul serius untuk tahu cara yang betul untuk terlibat dalam saham di Bursa Malaysia. Dan saya nak ucapkan tahniah sebab anda berada di sini untuk sesi live saya, okay. Dan hopefully saya dapat berikan yang terbaik untuk anda, okay. Alright, so soalan-soalan anda nanti saya nak cover, okay. So saya nak share lagi dengan anda kenapa belajar saham tapi anda masih lagi tak berjaya buat duit dalam saham, okay. Yang pertama adalah because of anda tak follow apa yang anda belajar dalam saham, okay. Yang kedua adalah apa yang terjadi dalam kebanyakan ramai orang. Saya dah train beribu orang dalam saham, so saya tengok kenapa ada orang struggle lagi dalam saham. Yang kedua adalah because of mindset mereka tentang saham ni. Okay, mindset mereka tentang saham ni salah. Okay, which is mereka cuba untuk buat profit ni pantas. Okay, jadi bila mereka tak dapat nak buat profit pantas, mereka rasa down cepat. Okay, mereka rasa gagal. Okay, jadi bila saya melihat keadaan macam tu, tak guna anda belajar berapa banyak teknik beli saham atau cara buat kajian saham kalau anda tak betulkan mindset anda terlebih dahulu. Mindset anda tu kena betul, okay? Kalau anda treat saham macam skim cepat kaya, macam macam cara melabur dengan cara yang salah, maka anda akan struggle dalam pasaran saham. Masalahnya bukan struggle modal anda, bukan struggle dari segi trade saham anda, tapi anda sendiri struggle emosi anda. Anda tak boleh nak handle diri anda sendiri sebab anda fikir saham ni dengan cara yang salah. So apa yang betul? So macam mana cara nak betulkan mindset kita? Jawapannya adalah kita kena fokus kepada lakukan saham ni dengan cara yang betul, mengikut step-step yang betul. Kemudian kita kena berlapang dada dalam aktiviti trade saham ni. Jangan kita terlalu berharap. Ni banyak kali saya sebut sebelum ni, ramai orang terlalu berharap untuk buat profit dan jadi stres. Okay, tak salah untuk kita set target kita nak buat berapa profit dalam saham, tetapi jangan terperangkap dalam matlamat tersebut yang menyebabkan anda nak paksa harga saham tu naik seperti apa yang anda mahukan, secepat yang anda mahukan. Tak boleh macam tu. Okay, so saham ni dia akan naik mengikut trend dia, mengikut prestasinya, dan dia boleh jatuh juga sekiranya tidak ada demand, manakala ada selling pressure, maksudnya seller yang ada dalam tu dia sibuk nak jual, so dia boleh jatuh juga. Jadi anda kena bersedia dengan keadaan ini. So saham ni kita satu benda yang kita tak boleh nak kawal di luar sana. Apa yang orang buat dalam pasaran saham kita tak boleh nak kawal, tetapi yang kita boleh kawal adalah diri kita. So macam mana kita trade saham, macam mana kita beli saham, macam mana kita decide untuk hold dan macam mana kita decide untuk jual, itu adalah benda yang kita boleh kawal. So fokus kepada benda yang kita boleh kawal, okay? Jangan risaukan kepada tindakan orang lain. Tindakan orang lain. So ni semua adalah berkaitan dengan mindset. Bila anda fikirkan nak kawal pasaran saham, nak kawal pergerakan harga saham, malah orang lain beli dan jual saham dengan cara yang anda tak nak, anda tak suka, anda akan stres dalam saham, okay? So ramai yang saya tengok yang berjaya dalam saham, mereka ni relax sahaja, trade saham dalam keadaan yang santai, beli saham, buat keputusan dan monitor saham ketika pasaran sedang berlangsung. Kalau harga saham naik, tak adalah excited, happy sangat. Kalau jatuh pun tenang saja. Memang stres tengok harga saham jatuh, tetapi tenang saja, relax saja. Dan bila mengalami kerugian, bila cut loss, cut loss position, then go to the next trade. Okay, kental, hati kena kental. Nak jadi trader saham, hati kena kental. So ramai orang dia tidak ada mindset dan karakter sebagai seorang trader saham, menyebabkan mereka struggle dalam saham yang mereka tahu hanyalah nak buat duit dalam pasaran saham. Okay, so trade saham ni dia ada cara dia. Sebab itulah saya berbuih mulut bercerita tentang saham kepada anda, sebab saya nak share dengan anda cara yang betul dalam saham. Sebab ramai orang di luar sana buat saham dengan cara yang salah. So that's the problem yang menyebabkan mereka mengalami kerugian demi kerugian, habis duit demi habis duit. So what
the thing adalah bila anda lakukan saham dengan betul, anda juga berisiko mengalami kerugian. Saya mengalami kerugian, orang lain semua mengalami kerugian, tetapi kerugian itu adalah terkawal. Dan bila anda berjaya jana keuntungan dalam saham, keuntungan anda tu boleh makan profit apa loss anda tu. Profit anda makan loss anda dan anda akan start making profit. Along the way akan ada losses and profit. Tetapi profit tu lebih besar daripada losses. So key point adalah untuk jaga losses anda kecil. Boleh loss tapi kecil, terkawal, tetapi profit tu biar besar. Okay, so that's the idea macam mana kita nak buat profit dalam saham. Okay, dan saya percaya sekiranya anda faham apa yang saya kongsikan ni, insyaAllah anda juga boleh berjaya dalam pelaburan saham. Okay, dan pastinya dia akan membantu anda untuk lakukan saham ini dengan betul. Okay, alright. So tak semestinya anda belajar saham, anda boleh buat duit dalam saham, sebab kita banyak dikaburi oleh emosi sendiri, mindset yang salah. Okay, lakukan aktiviti trade saham seperti orang yang tidak ada ilmu saham. That's the problem. Okay, so bila kita ada ilmu ni, kita gunakan ilmu tersebut untuk bertindak dalam saham. Okay, dan sudah semestinya anda juga boleh berjaya dalam saham. Okay, alright, kita ada 91 views sekarang. Terima kasih kepada anda yang menonton secara live. Anda sedang menonton saya, Nizam Malik. Saya merupakan founder kepada Saham Mastery. Kepakaran saya adalah membantu mereka yang masih lagi newbie dan zero knowledge berkaitan dengan saham untuk memulakan langkah jana wang dari saham di Bursa Malaysia. Okay, sejak 5 ke 6 tahun yang lepas, saya dah lakukan banyak seminar, training, coaching, okay, dan online coach juga. Okay, untuk membantu mereka yang berminat untuk jana pendapatan melalui pelaburan saham. Okay, untuk jana sehingga 3 ke 4 angka, ada yang buat sampai 5 angka secara konsisten dalam saham. Okay, so masalahnya ramai orang dalam saham ni, dia berminat nak buat duit, tetapi disebabkan tidak ada ilmu saham yang betul, maka ramai orang lakukan saham ni dengan cara yang salah. Okay, dan menyebabkan ramai orang struggle dalam saham. Dan itulah tugas saya. Saya nak bantu ramai orang untuk lakukan dalam saham tu dengan cara yang betul. Okay, alright, so terima kasih kepada anda kerana menonton secara live. Okay, dan ada banyak soalan ni saya terima daripada anda. Okay, so saya nak jawab soalan. Sebelum tu sila tuliskan, adakah anda faham jawapan saya tadi kepada persoalan tadi. Okay, so kalau anda faham, sila komen faham. Dan kita akan buka untuk sesi soal jawab pula. Saya akan jawab soalan-soalan anda. Okay, dan hopefully anda dapat pencerahan sedikit dalam sesi live ini. Okay, alright. So, sementara nak tunggu anda komen di ruang komen, saya nak break rehat sekejap. Almaklum hari ini berpuasa, so saya kena relax sekejap. Jadi saya nak bagi saya 30 saat untuk saya ready dengan anda untuk jawab soalan anda. Dan sementara tu, bantu saya untuk klik button share. Klik share banyak-banyak ke 5 ke 10 grup yang anda join, supaya lebih ramai live kita pada kali ini. Okay, dan sementara tu anda boleh lihat iklan sebelum kita mulakan sebentar lagi. Okay, so kita jumpa sebentar lagi. Jangan ke mana-mana. Okay, welcome back. Kita kembali semula untuk sesi Facebook Live pada pagi ini. Okay, seperti yang anda lihat, ada poster yang saya share sebentar tadi. Sesi saham mastermind session with Nizam Malik. Dan insyaAllah kita akan ada sesi tersebut esok pada pukul 9 pagi, 30 Mei 2020, hari Sabtu pukul 9 pagi. Dan saya ada tetamu jemputan, iaitu student saya, Tuan Akmal Hisham. Okay, yang belajar saham dengan saya ni dari level newbie sehingga ke sekarang dah berjaya jana pendapatan melalui pelaburan saham. Beliau dah berjaya buat profit sampai 100%.
Okay, bukan satu kaunter tapi dua tiga kaunter. So esok kita akan ada sesi saham mastermind session pukul 9 pagi dengan Tuan Akmal Hisham. Saya nak korek rahsia dia macam mana dia boleh buat trade saham, okay, daripada newbie sampai boleh buat 100%. Kita akan belajar banyak daripada pengalaman beliau. So pastikan anda jangan miss sesi esok live bersama dengan saya, okay, pukul 9 pagi, okay. So pastikan anda join, okay, dan di Nizam Malik page, okay. Alright, so jom kita teruskan sesi ini dengan perkongsian dan juga menjawab soalan-soalan anda. Okay, ramai yang nak tanya soalan ni, banyak ni list-list soalan ni daripada anda ni. So saya nak baca satu-satu dan saya cuba jawab lah. Okay, masa kita ada agak terhad pagi ni, dah masuk tengah hari dah pun, tapi tak apa, saya akan cuba juga luangkan masa. Sebab kejap lagi saya ada projek sikit, projek bisnes. Ni saya punya buku nota saya yang terbaru. Saya ada projek bisnes lah. Ni kat sini saya tengah buat planning untuk wife saya. Ada bisnes, projek bisnes sikit lah yang saya nak train wife saya untuk buat bisnes. Okay? Dan saya pun ada bisnes baru bulan Jun ni. InsyaAllah saya nak launch bisnes baru. So, sibuk sikit lah. Sibuk sikit. So, selain daripada trade saham, saya juga entrepreneur yang saya buat bisnes. Saya train orang untuk buat bisnes. Jadi, sibuk sikit. So, tapi tak apa, saya tetap luangkan masa untuk anda yang berminat nak belajar saham, nak berminat nak jana wang dari saham di Bursa Malaysia. Okay? Alright, so jom kita jawab soalan. Jangan buang masa. Pastikan anda klik button share. Saya punya views dah kurang ni. Pastikan anda klik button share. Ramaikan lagi yang tonton secara live. Okay? Alright, so Din bin Aziz, soalan. Modal besar. Adakah sesuai untuk guna semua modal pada satu kaunter atau pecah-pecahkan dengan kaunter yang berpotensi yang lain? Adakah unit yang besar lambat nak all match berbanding dengan unit yang sedikit? Thank you Tuan Nizam Malik. Okay, Din bin Aziz salah seorang student saya juga. So berkaitan dengan modal ni, kalau kita ada modal yang besar, adakah kita pump in dalam satu kaunter ataupun kita pecah-pecahkan? Okay, so jawapan saya adalah bergantung kepada anda punya level anda. Okay, kalau anda dah biasa buat trade saham, dah buat profit banyak kali, basically anda akan tahu berapakah modal yang sesuai untuk anda trade saham. Okay? Dan katakanlah anda trade saham dengan satu counter dan anda boleh buat profit 20%, 30% katakan. Okay? Then it's good money. Okay? So anda boleh fokus. Okay? Tetapi kalau anda jenis yang nak spreadkan anda punya risiko, nak kurangkan risiko, anda akan beli satu ke dua tiga counter. Okay? Supaya counter saham tersebut dipecahkan kepada, dia punya modal tu dipecahkan kepada 3 kaunter. So dia sebenarnya bergantung kepada anda, anda prefer macam mana. Okay, tetapi kalau saya saya prefer untuk gunakan modal yang besar tu, saya suka pecahkan mungkin 1, 2 atau 3 kaunter. Okay, supaya saya boleh rendahkan risiko, sebab saya sentiasa fikirkan tentang risiko sebelum saya melabur ataupun trade. Okay, so cara untuk kita pecahkan tu adalah kita kurangkan risiko. But the problem adalah bila anda beli 3 kaunter, anda kena lebih lebih fokus kepada monitoring. Okay, dan dia akan affect emosi juga, sebab bila 2 kaunter saham naik, 1 kaunter jatuh, anda rasa 3-3 kaunter saham anda jatuh. Itu perasaan yang kita rasa, okay, bila kita trade saham. Jadi anda kena tengok, kalau anda tak boleh nak handle macam tu, baik anda beli satu kaunter saham sahaja. Dan kalau anda rasa modal anda terlalu besar untuk anda trade dalam satu kaunter, sebenarnya anda kena rendahkan dulu modal anda. Katakan anda ada RM10,000, pakai RM5,000 dulu. RM5,000 tu simpan, reserve dulu. Reserve dulu, okay? Sampai anda selesa dengan RM5,000 dan anda naik sikit-sikit, RM6,000, RM7,000, RM8,000, RM9,000, sampai anda level anda selesa untuk RM10,000. So sebenarnya bergantung kepada anda sendiri. So sebab tu saya kata banyakkan kali trade sampai anda selesa dalam aktiviti trade saham, tak ada rasa gundah gulana seperti pertama kali anda trade saham. Okay, alright, so tu jawapan saya. Okay, alright. Muhammad Azwan, Cik Morat, selamat Hari Raya Tuan Nizam. Selamat Hari Raya Hairul Fadli bin Syafi. Salam, bagaimana nak tahu atau kesan sesuatu saham tu nak naik atau BO? Okay, macam mana kita nak tahu breakout? Okay, jawapannya first kali kita kena tahu resistance yang kuat tu kat mana. Okay, resistance tu bermaksud sesuatu saham tu sebelum ni dia pernah naik satu paras. Okay, dan dia tak pernah melepasi paras tertinggi tersebut. Okay, kemudian harga saham tu turun naik, turun naik, tiba-tiba dia naik melepasi paras paling tinggi sebelumnya. Okay, yang paling tinggi sebelumnya, itu kita sebut dia breakout. So first, macam nak tahu counter tu breakout, kita kena kenal pasti dulu di manakah resistance yang strong resistance. Okay, yang dia break.
Okay, so bila dia break, maksudnya dia nak pergi lebih jauh, kita boleh beli pada waktu tersebut kalau kita nak gunakan strategi breakout. Tetapi saya tak suka guna strategi breakout sebab bila kita beli strategi breakout ni, harga saham tu dah naik tinggi daripada paras yang di bawah tu. Okay, masa dia sebelum naik tu, dekat breakout tu dia dah tinggi naik. So saya suka beli ketika permulaan uptrend. Sebelum dia breakout, kita dah beli dah dulu menggunakan teknik permulaan uptrend. Ini konsep yang saya ajar. Dan bila kita beli satu saham tu, dia dah start naik, dia breakout, kita hold, hold untuk follow the trend sampai ke atas. Dan pastikan kita bersedia dengan trailing cut loss kita, supaya kalau sekiranya saham tu jatuh, kita tahu nak jual kat mana. That's very important. Okay, tetapi beli tu kalau boleh beli masa permulaan uptrend. Okay, alright, so that's the answer. Okay, Ubaidillah, salam tuan. Tengah berbaris kat luar public bank Masai, nak ambil bank statement untuk buat account CDSM Plus sambil ikut program tuan. Terima kasih Ubaidillah. Tapi account apa, bank statement ni kita boleh download dekat online banking je, tak perlu pergi beratur dekat bank pun. Okay, so sekarang ni zaman online, so kita boleh dapatkan bank statement guna online banking kita. So pastikan anda buat online banking dan search bank statement yang latest, anda boleh download dan boleh submit untuk buka account CDS. Okay, dia memudahkan kita zaman sekarang ni. Okay, alright, Samdul, Cheryl, terima kasih kerana share. Tuan, kalau nampak chart dah sideways macam counter Uzma, macam mana chef solutionnya? Yang pertama, saya bukan chef. Saya Nizam Malik. Mungkin anda dah tersalah page ni, okay? So kena pergi tanya chef lah. Kalau tanya macam mana chef, kena pergi tanya pergi kat page chef saham. Chef saham pun sahabat saya juga dalam saham. Kita pernah buat program sama-sama untuk sesi sembang santai. Jadi sama-sama kita. So anda boleh tanya kepada chef saham. So mungkin dia ada solutionnya. Okay, alright, Farid Zamin, saya belum ada account CDS. Jika saya nak buat, bank yang mana okay? Alright, Farid Zamin, saya regards tuan sebagai orang yang baru saja nak bermula dalam saham. Terima kasih dan tahniah kerana anda berada di Nizam Malik page, sebab saya fokus nak bantu ramai orang untuk buka account CDS yang betul dan mula untuk membeli saham dengan cara yang betul. Okay, jadi anda kena follow saya di Nizam Malik page. Setiap hari kita buat live. Okay, dan anda akan belajar banyak berkenaan berkaitan dengan saham ni. Okay, so apakah bank yang okay? So kalau anda join saya punya Kickstart Saham Mastery, kita ada ajar tentang dua account CDS yang anda perlu buka. Yang pertama adalah M Plus Online, yang kedua adalah RHB TradeSmart. So dua account CDS ni anda gunakan untuk melabur dan trade saham. Okay, so kita akan beli saham guna M Plus Online, kita akan trade saham guna RHB TradeSmart. Okay, so tu cara saya, macam mana saya buat lah. Okay, so kalau anda nak belajar lebih detail lagi, anda boleh dapatkan modul Kickstart Saham Mastery. Comment nak KSM, nanti saya akan berikan info lanjut. Dan kalau anda nak belajar macam secara webinar, kita ada program webinar, iaitu pada 17 Jun 2020 kita akan ada Newbie Saham Mastery Online. Okay, di mana kita akan spend masa lebih kurang 4 jam bersama dengan saya, dan saya akan explain daripada asas sampai anda nampak hala tuju anda dalam saham. Okay, so Farid Zamin, kalau anda berminat nak info lanjut, anda boleh komen nak PSM ataupun PM kami, nanti saya punya team akan berikan info lanjut. Okay, alright. Seterusnya, Nazra Fly East, tuan, nilai saham yang tuan maksudkan dalam position uptrend dalam anggaran berapa sen? Nazra Fly East, dia bukan berapa sen nilai dia, bergantung kepada kaunter saham. Okay, ada kaunter saham yang dinaik daripada 20 sen naik sampai RM1. Ada kaunter saham yang naik daripada 80 sen sampai RM2. So dia bukan nilai saham tu berapa, tetapi kaunter saham tu harga dia berada dalam mode uptrend. So it's not about the price. Okay, bukan pasal harga saham tu 60 sen dia nak pergi uptrend, sebab dia harga 30 sen dia tak boleh jadi uptrend. Tidak. Okay, apa sahaja kaunter saham boleh going uptrend. Okay, dan yang penting dia ada setup uptrend. Sebab itu kita belajar technical analysis untuk memastikan kita boleh baca trend sesuatu kaunter saham, ke mana arah dia nak pergi, dan pastikan kita boleh membeli saham tu pada ketika waktu yang sesuai. Okay, alright. Hairul Fadli bin Syafi, macam mana nak tahu sesuatu saham itu permulaan uptrend? Soalan yang baik. So macam mana kita nak tahu permulaan uptrend? Yang pertama adalah kita kena belajar technical analysis supaya kita boleh tengok chart. So dekat dalam chart tu dia akan menunjukkan setup permulaan uptrend apabila kita menggunakan indikator trend seperti moving average. Okay, so saya ada buat training tentang moving average. Dalam Newbie Saham Mastery Online pun saya ada buat explanation tentang moving average. So anda boleh belajar dari situ kalau berminat nak kuasai ilmu permulaan uptrend. Okay, so kena belajar daripada asas tentang trend. Okay, tentang indikator trend, itu adalah
akan membantu anda untuk nampak permulaan uptrend. Okay, alright, Ismail Mamat is watching with you. Terima kasih, kita ada 100 views buat masa ni. Terima kasih banyak kerana anda menonton secara live. Bantu saya untuk klik button share lagi, share ke wall Facebook anda, set public, dan juga share ke 5, minimum 5 group yang anda join. Okay, share sekarang. Okay, saya nak jawab lebih banyak soalan anda selepas ini. Okay, alright, Fauzina Johari is watching with you. Arif Pa'an, sekarang sudah boleh buka akaun CDS ke? Dah boleh dah. Okay, a few branch dah buka, so dah boleh buka akaun CDS. Okay, so silalah buka akaun CDS anda. Okay, Azmi Hussein, macam hari ni Capless naik 22 sen, macam mana nak tahu uptrend tu tuan? Macam mana nak tahu uptrend? Kita kena kaji dia punya indikator lah. Sebenarnya dah banyak kali dah saya explain pasal Capless ni. Okay, dan kita boleh lihat permulaan uptrend menggunakan chart. Okay, dari technical analysis. Okay, dia adalah satu ilmu yang sangat menarik yang kita belajar. Okay, dan sudah semestinya kalau anda belajar ilmu ni, anda juga akan boleh terlibat dalam saham dengan lebih baik lagi. Okay, alright. Okay, terima kasih kepada anda yang komen. Ya, ya, saya. Ya, ya, Fauzina Johari. Ya, saya. Syarudin Abdullah, serius. Okay, Khairul Johari, soalan saya, bila Tuan Nizam nak adakan kelas gerila saham ya? Kelas gerila saham saya dah tak buat lagi. Sekarang kita punya brand adalah Saham Mastery. Seperti anda tengok dekat atas ni, brand Saham Mastery. So kita buat program sekarang secara online. Kita ada modul webinar kita, Newbie Saham Mastery Online. Kita ada Kickstart Saham Mastery. So anda boleh bermula dari situlah. Okay, buat live event yang seminar secara berdepan tu, kita kena tunggu sampai pihak kerajaan membenarkan kita buat seminar balik semula. Okay, alright. Ubaidillah, stay tuan, terbaik tuan. Semali, Semail Sejali, ya saya. Muhammad Hafiz, assalam tuan, saya ingin terlibat dalam saham dan ingin meningkatkan ekonomi saya. Sehingga sekarang saya masih belum dapat cover modal saya dalam labur saham. Banyak loss daripada profit. Okay, tak apa tuan Muhammad Hafiz. Okay, saya nak kalau boleh tuan identify apakah kesilapan sebelum ni, apakah yang terjadi kepada tuan. Okay, dan satu lagi saya nak share dengan anda tips kenapa orang ramai mengalami kerugian dalam saham. Sebabnya ramai orang dia membeli saham ni apabila dia tengok ramai orang buat profit dalam saham. Okay, so baru-baru ni masa bulan 3 dan bulan 4, especially bulan 4, ramai orang buat profit dalam saham, share profit sana sini. So ramai orang berminat nak kenal saham pada waktu tu, dan itulah waktu yang salah untuk anda masuk ke pasaran saham. Sebenarnya masuk dalam pasaran saham ni ketika waktu senyap, ketika ramai orang tak suka saham, ramai orang tak bercakap tentang saham. Itu waktu yang terbaik untuk saham, dan waktu tu ada banyak peluang untuk kaunter-kaunter saham yang baru nak bergerak naik. Bila anda tengok dekat Facebook, ramai orang share screenshot profit, ye seronoknya melabur saham, ye seronoknya buat profit dalam saham, kenapa anda tak terlibat lagi dalam saham. Semua tu bermaksud saham dah naik dan orang dah buat profit dah dekat situ. Dan bila anda masuk tu, waktu tu tengah berlaku correction ataupun saham sedang going downtrend. So ramai orang silap dekat situ. Jadi anda masuk pada waktu-waktu yang salah, yang tak berapa sesuai. So macam mana nak tahu keadaan macam tu? Dia memerlukan sedikit pengalaman, di mana anda kena terlibat dalam saham ni, beli saham secara konsisten. Nanti anda lama-lama anda akan nampak apa yang berlaku dalam saham. Okay, dan insyaAllah anda juga boleh lebih jelas di mana waktunya untuk terlibat dalam saham. So lebih mudahlah untuk anda berada dalam circle, untuk sentiasa konsisten dalam kajian saham anda. Dia akan membantu anda untuk lebih berjaya dalam saham di Bursa Malaysia. Okay, alright. Mat De Azuri is watching with you. Ubaillah, trader kena kawal emosi. Betul tu. Dan anda akan kawal emosi apabila anda ada ilmu saham dan anda amalkan ilmu saham tersebut, dan juga pengalaman lah. Bila anda trade banyak kali, insyaAllah anda akan lebih, makin lama anda akan lebih selesa, anda akan lebih yakin lagi. Okay, Zaid Zul, ramai all in tu yang tak tenang. Okey, Mada Azuri, assalam. Waalaikumsalam warahmatullahi. Arif Pa'an, belajar dari kegagalan dan kerugian, boleh kurangkan risiko dalam saham. Okey, so kalau anda tengok saya, kalau dah start cakap pasal saham, saya akan cakap dengan bersemangat, saya akan laju sikit. Sebab saya punya passion dalam saham. Okey, seronok bila bercakap tentang saham. Lupa saya tengah puasa hari ni. Okey, tapi tak apa. Kita akan, saya punya niat nak bantu anda untuk kenal saham yang sebenar, dan saya nak share sebanyak mungkin. Terima kasih sebab dah kita ada 114 views sekarang. Okay, terima kasih kepada anda yang setia dan share. Okay, alright. Arif Pa'an, rugi tu biasa. Khairul Anwar Hamis, assalamualaikum Tuan Nizam. Waalaikumsalam warahmatullahi. Ayat Suci Anaki, tuan, saya dah on the way buka akaun CDS RHB. Berapa lama dia ambil masa untuk kita dapat trade? Dah 2 hari saya tunggu. Okey, Ayah Suci Anaki,
Biasanya bila kita buka akaun CDS, proses nak aktifkan akaun CDS tu ambil masa lebih kurang seminggu ke dua minggu. Okay, so kalau anda baru tunggu dua hari memang belum siap lagi. Okay, sebab reminder ataupun dealer anda, dia kena submit, dia kena proses dokumen anda dan dia kena submit kepada Bursa Malaysia, dan Bursa Malaysia kena respon balik permohonan pembukaan akaun CDS anda. Dia ambil masa paling cepat 4 hari. Okay, tetapi biasanya seminggu ke 2 minggu. Okay, hari bekerja lah. Jadi sabar, tunggu. Okay, stay back. Okay, sementara tu boleh join sesi live macam ni, dengar-dengar perkongsian berkaitan dengan saham. Okay, alright. Farid Zamin faham, Muhammad Hafiz faham, Abi KMKN faham. Okay, terima kasih kerana faham. Ismail Mamat, saya buka dulu 4 minggu baru siap. Ha, sabar je, nanti dapat email message dari reminder. Betul tu, okay. Alright, betul. Muhammad Hafiz, tuan boleh terangkan bagaimana hendak kaji pergerakan harga berpandukan market dev? Adakah harga akan bergerak naik atau turun? Adakah gap up atau gap down? Muhammad Hafiz, untuk market dev kita melihat kepada buyer quantity dengan seller quantity. Ni dah lebih technical. Okay, so mungkin some of you tak faham, tapi tak apa, because of tuan Muhammad Hafiz tanya, saya jawab. So market dev tu, dia ada satu kotak yang ditunjukkan buyer quantity dengan seller quantity. So buyer quantity nak, kita nak tengok berapa ramai, seller quantity berapa ramai. So buyer quantity tu adalah orang yang beratur nak beli saham tu. Seller quantity adalah seller, orang yang nak jual saham tu. Dia dah beli saham tu, dia nak jual saham tu, dia beratur nak jual saham dia. Okay, so kita nak tengok buyer dengan seller ni, siapa lagi ramai, buyer ramai ke seller ramai. So kalau buyer ramai, dia berpotensi push harga saham tu naik. Sebab buyer tu yang sibuk nak beli tu, dia akan beli pada harga yang seller jual, jadi menyebabkan harga saham tu naik. Tapi kalau seller ramai, buyer sikit, okay, dia menyebabkan seller yang nak jual tu, dia desperate nak jual, dia akan menyebabkan dia jual saham tu pada harga yang lebih rendah, pada harga yang buyer beratur, menyebabkan harga saham turun. So dia akan menyebabkan harga saham turun based on quantity ni. Quantity ni boleh membantu kita untuk judge saham tu nak naik ataupun nak turun. But the problem adalah, dia mestilah berlaku transaksi antara buyer dengan seller tu, baru kita boleh nampak harga saham tu bergerak naik ataupun turun. Kalau buyer dengan seller tu keras, dua-dua keras, tak nak beli, tak nak jual, dua-dua stay dekat harga yang diorang queue, tak ada apa-apa akan berlaku. So harga akan stay pada satu harga yang sama. So that's why dia, market depth ni dia membantu kita untuk monitor saham ketika pasaran sedang berlangsung. Okay, dan dia tidak boleh kita jadikan sebagai sandaran untuk kita tengok harga saham tu pasti naik because of macam ni. Okay, dan dia dalam setiap saat pasaran berlangsung, harga saham tu turun dan naik, itu adalah perkara yang boleh berubah-ubah. Okay, buyer quantity dengan seller quantity boleh berubah-ubah sebab orang queue order masuk, orang keluar queue dia, orang beli saham, jual saham. Jadi kita just monitor saham market dev tu secara from time to time. Okay, jangan tertaksub sangat dengan market dev tu. Okay, dia just membantu kita untuk monitor saham kita. Okay, alright, boleh faham eh? Kalau faham sila komen faham. Okay, BE Abdul Hamid. Okay tuan Zaidzul, macam mana nak kira risiko dan lot entry? Yang itu kena belajar trading plan. Okay, dia punya content module untuk trading plan tu panjang, dia ada dalam module saya Premier Saham Mastery. Kalau tuan Zaidzul berminat nak belajar, boleh dapatkan Premier Saham Mastery. Okay, dan Premier Saham Mastery ni harga dia akan naik dalam masa beberapa hari lagi. So kalau anda berminat untuk dapatkan Premier Saham Mastery, boleh dapatkan pada harga yang discount, dan anda boleh belajar tentang trading plan, tentang formula cara nak beli saham, kira risiko, semuanya anda boleh belajar dalam Premier Saham Mastery. Okay, alright. Zainuddin Bosri, contoh saya beli saham hari ini dengan harga RM2, tapi harga turun dan saya simpan overnight. Selama beberapa hari harga makin turun. Apa saya perlu buat? Simpan terus sampai harga naik atau jual dengan rugi minimum? Tuan Zainuddin Basri, terima kasih kerana share. Okay, soalan tuan ni adalah tuan beli saham dan harga saham tuan jatuh, dan apa tuan nak buat? Ini soalan yang susah nak dijawab sebab sebelum tuan beli saham, tuan tak ada trading plan. The idea adalah sebelum kita beli saham, kita dah kena tahu dah entry price kita beli kat mana, dan kita kena tahu cut loss price kita kat mana. So bila harga saham turun, selagi tak kena cut loss price, kita relax, stay back, tak payah buat apa-apa, just monitor je. Tetapi apabila harga saham tu kena kita punya cut loss price, CLP kita, kita clear position dan kita minimumkan kerugian, kita hardkan kerugian. That's the way macam mana untuk trade saham, okay, supaya kita dapat buat keputusan jual saham dengan betul. Okay, so the problem adalah tuan Zainuddin Bosri, tuan susah nak buat keputusan jual ataupun stay
sebab tuan tidak ada trading plan. So kalau tuan tanya saya, saya pun tak tahu nak jawab macam mana. Okey, tuan tanya siapa-siapa pun, dia pun takkan dapat jawab sama ada hold ataupun stay sebab dia tak tahu apa perancangan tuan. Jadi tuan kena tahu apakah perancangan tuan sebelum tuan beli apa-apa saham, okey? So itu jawapan saya, okey? Alright, Juliana Henry, saya dah tunggu 3 minggu. Okey, tak apa, tunggu lagi. Mungkin lambat sikit eh because of tempo PKP. Okey, Wafi Kamal, salam tuan. Ayah Suci Anaki, lama juga you ambil masa, jadi bersabarlah. Yes, bersabarlah, okey? Muhammad Islah, Cik Alim, soalan. Tuan, macam mana nak confirmkan chart akan downtrend selain dari MA bersilang dan terkeluar dari Bollinger Band? Jawapannya macam itulah caranya. Apabila sell signal moving average dan apabila harga saham tu masuk ke ruangan lower Bollinger Band, daripada upper Bollinger Band turun kepada lower Bollinger Band, bermaksud dia akan jadi going downtrend. Okay, so itu jawapan dia. Saya pun buat macam tu, saya tengok macam tu. Okay, alright. Muhammad Solihin Sulaiman, assalam tuan, apa tips untuk trader swing? Trader swing bermaksud anda beli saham dan hold saham tu dalam masa 2 minggu ke sebulan. So bagi anda yang nak trade saham dan swing, jawapan saya adalah anda kena betulkan mindset anda dan trade saham dengan tenang dan pastikan anda ada trading plan supaya anda boleh tahu nak bertindak dalam saham ni, okay? Alright, terima kasih kepada anda yang masih bersama dengan saya. Saya harap jawapan saya ni direct to the point dan anda faham apa yang saya sampaikan. Mungkin jawapan saya tidak berapa menyenangkan anda, tapi itulah jawapan saya. Okay, student saya tanya pun saya akan jawab macam tu, okay? Alright. Azmul Mukmin Azmi, salam tuan, saya nak bertanya, kalau kita daftar account CDS, selalunya Remizer akan register direct account atau nominee account? Terpulang kepada tuan, tuan yang pilih sebenarnya. Tapi pada saya direct account pun dah boleh, tak ada masalah, pakai direct account je, senang, okay? Aizuddin Azman, top fan, assalamualaikum tuan Nizam, selamat hari raya semua, selamat hari raya, maaf zahir dan batin, terima kasih kerana follow secara live. Mahadi Bakar, tuan, saya zero tentang saham, jadi now saya ada money lebihan, nanti nak membeli lot saham, saham mana yang tuan syorkan, lot saham yang mana perlu yang saya belikan? Tuan Mahadi Bakar, saya tidak syorkan mana-mana kaunter saham. Apa yang saya share adalah teknik, strategi macam mana anda boleh buat keputusan beli saham anda sendiri. Sebenarnya dalam saham ni tidak ada istilah syor-syor, sebab bila anda nak beli saham, anda kena pilih sendiri dan anda kena bertanggungjawab atas keputusan yang anda buat dalam pembelian saham anda. So macam mana kita nak bertanggungjawab dalam pembelian saham kita? Jawapannya, kita kena equip, lengkapkan diri kita dengan ilmu saham supaya kita boleh buat keputusan, okay? Saya share teknik dan strategi macam mana, ilmu yang macam mana anda boleh gunakan untuk anda bertindak dalam saham, tapi saya tak share kaunter saham, okay? Sebab memang tidak boleh lah share kaunter saham, okay? So anda kena ada mindset yang betul, anda nak buat sendiri. Kalau anda rasa anda tak boleh nak buat keputusan sendiri, lebih baik anda melabur dalam ASB, lembaga tabung haji ataupun public mutual unit trust, ada orang yang akan tolong laburkan untuk anda, okay? That's the way, okay? Alright, Syahrudin Abdullah, tuan, apa makna hold saham dulu? Masa tu dah nak kena standby cut loss ke? Hold saham bermaksud harga saham tu dia belum naik dan juga belum turun. Jadi kita tunggu saham tu bergerak naik, okay, dalam trend dia, okay? So kita tunggu je lah sampai harga saham tu bergerak naik, okay? Muhammad Zainam Nur, assalamualaikum Tuan Nizam. Waalaikumsalam warahmatullahi. Selamat hari raya semua ahli jutawan senyap dalam saham Bursa Malaysia. Amin, amin. Khairul Izam Zainuddin, tuan, banyak ke perubahan daripada yang lama? Tak banyak perubahan. Fokus dia punya sistem tetap sama, cuma dia lebih dilakukan secara online. Support saya adalah secara online. Dan yang bestnya, bila anda belajar secara online ni, anda akan dapat video training untuk anda tonton secara berulang-ulang kali sampai anda faham, okay? Alright, Ahmad Nur Ashraf, assalamualaikum tuan, saya pelajar di luar negara, ada solusi untuk buka, bantu buka account CDS? Tuan Ahmad Nur Ashraf, buat masa ni saya tak pasti untuk buka account CDS untuk orang di luar negara. Basically kena balik ke Malaysia untuk buka account CDS. Ataupun nantilah kalau berkesempatan, saya akan tanya dealer saya ataupun Remizer yang berurusan dengan saya, kalau mereka boleh bantu untuk siapa-siapa follower saya yang berada di luar negara nak buka account CDS, okay? Kalau saya dapat jawapan dia, nanti saya beritahu info dia di dalam live saya yang akan datang, okay?
Okey, Mahathir Bakar, Mahathir Bakar, akaun CDS nak membeli di bank mana tuan? Okey, akaun CDS yang kita boleh buka adalah M Plus Online dan RHB Trade Smart. Kalau tuan nak belajar tentang akaun CDS ni, tuan boleh dapatkan modul saya Kickstart Saham Mastery. Okey, dalam tu kita belajar tentang akaun CDS. InsyaAllah lepas tuan belajar, tuan akan lebih jelas lagi nanti. Okey. Alright, Muhammad Hafiz, tuan apa dokumen untuk buka akaun CDS dengan RHB? Seperti biasa, salinan IC, salinan bank statement anda, account savings anda, apa-apa bank, dan juga slip gaji 3 bulan biasanya. So, 3 dokumen ni diminta dan RM10 untuk buka account CDS. Okay. Alright, Mahathir Bakar, Mahathir Bakar, saya nak tahu lebih lanjut mana staff tuan PM saya balik. Okay, nanti tim saya, saham masri saya akan respon kepada tuan. Okay, dan boleh PM saya juga kalau tuan tak dapat respon. Okay. Khairi Johari, saya sudah buka akaun CDS with Interpacific Securities Senyam Berhad. Macam mana tu? So, tuan boleh pakai Interpacific tetapi saya tak pakai Interpacific. Saya pakai M Plus dengan RHB. So, kalau tuan nak belajar dengan saya sarankan tuan untuk buka akaun CDS M Plus Online dan RHB Trade Smart, especially RHB Trade Smart sebab kita akan buat kajian saham menggunakan platform RHB Trade Smart. Okay? Mahathir Bakar, Mahathir Bakar, komen saya tak naik ke? Naik, tapi lambat sikit eh. Saya jawab soalan yang atas-atas dulu. Okey, Muzaini Ahmad, Assalamualaikum Tuan Nizam. Waalaikumsalam Warahmatullahi. Muhammad Azwan, Cik Morat, semoga terus maju jaya Tuan Nizam. Adlan Nisa, Emosi, betul Tok Izzat Amin, Muhammad Ali, watching. Farid Zamin, terima kasih atas respon Tuan, info yang berguna. Kalau rasa info saya berguna, klik button share supaya info yang berguna ni sampai kepada lebih ramai orang. Okey, Muhammad Zainam Nur, untuk makluman tuan, saya on the way buka akaun CDS M Plus dan RHB Trade Smart. Terbaik Tuan Zainam Nur. So saya dah beritahu jalan dia, kena buka M Plus Online, kena buka RHB Trade Smart. Ikut je cara ni, insyaAllah anda boleh follow. Okay. Alif Azam Abata, tuan boleh kongsikan tips plan trading untuk newbie? Tips plan trading plan, yang pertama anda kena decide dulu anda beli saham ni untuk dividend ataupun capital gain. Okay, kemudian anda kena buat kajian technical analysis untuk mencari setup permulaan uptrend. Kita nak berada dalam counter, nak bergerak naik, so kena buat technical analysis, trading plan. Dan yang ketiga anda kena nak, dalam setup trading plan anda kena tahu entry price anda, anda kena tahu cut loss price anda, dan anda kena tahu cut loss percentage anda. Okay, so itu yang penting. Okay, so kalau nak belajar lebih lanjut anda boleh PM, nanti saya berikan info lanjut. Okay, alright. Izzat Amir Muhammad Ali, sekarang ni orang takut ke suka beli saham? Ha, sekarang adalah waktu di mana orang takut nak beli saham. Okey, sebab harga saham dah start naik, dan harga saham walaupun indeks bursa Malaysia kita keep naik, tetapi ada counter-counter saham yang undergo correction. So ramai orang sebenarnya sedang takut dalam saham, dan inilah peluang-peluang maksa yang kita kena cari ketika berlaku correction. Kita nak beli saham tu pada harga yang murah sebelum harga saham tu naik semula, tetapi dia memerlukan ilmu dan pengalaman. Okey. Okey, Muhammad Naim, tuan macam mana nak disiplinkan diri dalam trading plan kita? Muhammad Naim, jawapannya adalah kita kena disiplinkan, ikut sahaja. Jangan risau pasal apa-apa, just ikut trading plan dulu. Yang kedua adalah kita kena belajar daripada kesilapan. So bila anda trade saham, bila anda tak follow trading plan, buat postmortem balik apa silap anda dalam trade saham sebelum ni dan macam mana anda boleh improve untuk next trade, okey? Alright. Azlan Nisa, saya punya hati tu nak buka akaun CDS dekat sebulan. Okey. Kalau lambat sangat, sila contact anda punya dealer, tanya progress akaun CDS anda. Okey. Talakan Jamahaya, thank you atas perkongsian. Muhammad Azwan, Cik Morat, perkongsian terbaik. Muhammad Zainab Nur, Roger tuan dah aktif akaun CDS, saya akan go. Okey, terbaik. Juliana Henry, ya, seronok tengok Tuan Nizam explain tentang saham, jelas dan mudah difaham. Terima kasih. Bundle Pie, tuan, Assalamualaikum, bagi 2-3 counter yang betul-betul strong boleh? Tak boleh jawapannya. Okey, Izzat Amir Muhammad Ali, itu RSI dengan stokastik ke tuan? Yang mana tu? Faizal Kromok, PM saya next premier session tuan. Okey, premier saham Masri bukan session, dia adalah video training yang kalau anda daftar anda terus dapat akses untuk tonton video-video training saya. Ada 4 modul yang utama: fundamental analysis, technical analysis, counter screening dan juga trading plan. Ini complete modul yang anda perlukan untuk berjaya dalam aktiviti pelaburan dan trade saham anda. Okay. Alright, Alif Atif Sidki, faham tuan, cuma waktu pre-opening atau waktu rehat market dive jadi pelik. Kenapa ya? Biarkan dia pelik sebab dia belum confirm lagi ketika pasaran sedang berlangsung. Jangan risaukan
nombor dia, okey. Muhammad Ghafur Adam, saya baru join semalam, seminggu baru diorang proceed, okey. Alright. Muhammad Nuh Idris, tengok orang lain buat kontra macam shock je, beli pagi jual petang, tapi tak berani sebab tengok stokastik dah overbought, bila-bila je boleh jatuh. Muhammad Zakuan Abu Bakar, salam tuan, trade swing tu maknanya kita tengok chart yang lebih besar macam weekly 2 years ke chart daily 1 year pun boleh swing trade juga, boleh, dua-dua boleh, okay, tengok prestasi counter saham, okay. So Dikin Ismail, salam tuan, apps apa paling best untuk screening saham? Yang paling best RHB TradeSmart dan yang kedua adalah investing.com, okay. Azlan Nisa, kalau akaun CDS Rakuten boleh buka tanpa perlu ke bank. So Rakuten ni saya cuba explore nanti. Bagi anda yang nak terlibat dalam saham tetapi anda berada di luar negara, mungkin anda boleh buka akaun CDS dengan Rakuten. Nanti saya akan explore, okay. Muhammad Saifuddin Pak Din, kickstart dah, next step. So siapa yang nak join kickstart Saham Asri, pastikan anda dah ada akaun CDS M Plus Online dan RHB TradeSmart ataupun on the way buka kedua-dua akaun CDS ni. Dan lepas tu anda boleh join Premier Saham Asri untuk upgrade knowledge anda untuk kajian saham pula, okay. Muhammad Hafiz, indicator untuk entry dan sell untuk newbie, moving average. Untuk newbie, moving average, okay. Ismail Muhammad Syed, betul RHB dan M Plus terbaik. Ubaidillah, salam tuan, tadi keluar kejap berurusan dengan pegawai bank tadi, buat bank statement untuk buat buka akaun CDS M Plus terbaik. Okay. Okay, right. Syamil Muhammad, PSM memang best, berbaloi-baloi sangat, berbaloi sangat-sangat. Okay, terima kasih kerana respon. Khairul Izam Zainuddin, boleh bagi diskaun ke untuk pelajar premium lama? Boleh, nanti kita bagi kupon diskaun. Kalau berminat boleh hubungi kami, nanti tim Saham Asri saya bagi kupon diskaun, okay. Syamil Muhammad, Rakuten boleh dapat akaun CDS on the same day, cuma apps phone-nya sangat tak user friendly, okay. Mazaini Ahmad, saya dah buka akaun CDS RHB TradeSmart dan M Plus tapi belum guna lagi, dah bayar untuk kelas pada bulan 2 2020 tergendala sebab PKP, okay. Puan Mazaini Ahmad, so sila hubungi tim saya kalau puan perlukan apa-apa support untuk online kelas saham kami ataupun apa-apa, nanti tim Saham Asri kami akan bantu berikan info tambahan, okay. Alright, so saya rasa itu sahaja untuk sesi live pada kali ini. Saya dah go through semua soalan-soalan anda dekat sini. So sampai habis dah soalan anda, dah tak ada lagi soalan. So terima kasih banyak kepada anda yang bersama dengan saya secara live, okay. Dan sekiranya anda berminat untuk info lanjut berkaitan dengan program-program saya secara online, anda boleh PM saya, okay, ataupun anda boleh komen nak info lanjut. Nanti tim Saham Asri saya akan approach anda untuk berikan info lanjut, okay. Dan jangan lupa esok kita akan ada sesi saham mastermind session, okay, with Nizam Malik. Okay, dan okay, sesi saham mastermind session with Nizam Malik pada 30 Mei 2020 hari Sabtu pukul 9 pagi. Okay, so saya nak anda semua berada dalam sesi live tersebut. Okay, dan kita akan belajar daripada orang yang daripada newbie sampai boleh jana pendapatan melalui pelaburan saham sehingga 4 angka dan sehingga 100%. Okay, so ni sesi yang anda tidak boleh lepaskan. Sesi saham mastermind session with Nizam Malik 30 Mei 2020 hari Sabtu pukul 9 pagi di Facebook page Nizam Malik, secara live bersama dengan saya. Okay, kita belajar macam, kita tengok pengalaman orang macam mana boleh sampai jana pendapatan melalui pelaburan saham. Okay, so kita jumpa esok. Okay, dan jangan miss session ini, percuma sahaja, tak perlu bayar apa-apa. Okay, dan kita tonton secara live pukul 9 pagi. Okay, so set masa anda esok pukul 9 pagi Nizam Malik page. Okay, so kita jumpa lagi. Assalamualaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh. Dan salam hormat, saya Nizam Malik dari Saham Asri. Kita jumpa lagi. Bye-bye. Bye.